Angkat tangan eh, bang. Jadi saya pergi kat awak lah. Dia berlakon sebagai bomoh pukau. Awak ingat eh? Awak ingat hari ni awak jadi bomoh. Okey, pusing sini, pusing sini. Jadi bomoh. Okey, ni bomoh. Awak boleh pukau, awak boleh pukau. Ni bomoh pukau. Sekarang awak ada 4 prospek mangsa ni. 1 2 3 4. Okey, yang ini duit dalam akaun dia ada 100. Tak banyak disimpan sebab anak ada 8. Banyak belanja. Ingat RM1. Yang ini duit dalam akaun dia ada 10,000. Ada banyak sebab laki sponsor dia. Duit husband, duit dia, duit dia, duit dia. Jadi duit dia banyak, ada 10,000. Yang sebelah belum kahwin, dia simpan duit banyak, ada 1 juta duit dalam akaun ni. Belum kahwin, 1 juta duit. Yang kat sebelah, duit dia ada dalam RM50 je. Sebab dia kaki tengok sale, kaki tengok online apa semua. Kan, awak seorang bomoh, hanya melalui kau je awak boleh pukau. Awak nak pukau mana satu? Yang ada ni, yang 1 juta, yang 1 juta. Eh, dia akan pergi kepada orang yang banyak duit. Sebab apa? Sekali je makan dah boleh relax. Betul? Tak penat nak bercakap banyak kali. Sekali cakap pun. Dalam real case, scammer ni semua kena scam. RM50 kena, RM100 kena, RM2,000 kena, RM1 juta kena. Ini menunjukkan bahawa dia tak boleh buka. Dia random je, bedal je mana dia boleh dapat. Eh? Dan awak seorang bomoh pukau, belum kahwin. Belum kahwin. Awak call je, awak boleh buka orang. Awak nak kahwin dengan siapa? Bini ada dalam ni, bini ada dalam ni. Ha? Bini ni kat baru salik. Dia ni baru baru salik buat hal eh. Pergi orang lain dah. Baru baru salik. Ah, sebelah sebelah, ni sebelah, ni sebelah. Dah kahwin belum? Dah kahwin belum? Video tolong fokus. Belum kahwin. Tengok muka pun memang tak ingin. Tak ada masa. Tak apa, tak ada masa tak kena scam. Okay, awak sekarang belum kahwin. Okey. Awak seorang bomoh. Telefon dia boleh buka. Awak nak kahwin dengan siapa? Sama satu tuan. Tak payah pilih dalam ni lah. Ambil yang kat luar-luar. Yang kat luar-luar. Awak ni boleh telefon ni. Anytime je. Artis lah kan. Siti Nurhaliza dah lah cantik kaya buat tu kan, walaupun muka tak pernah kena dengan Siti tapi boleh pukau, boleh pukau kan. Jangan ambil hati eh, saya jujur cakap betul, saya minta maaf dulu. Saya nak tanya orang dalam ni, ada tak orang jumpa bomoh yang dia kahwin dengan artis atau kahwin dengan model? Cuba panggil bini bomoh tu keluar. Oh, bini jumpa bomoh, cik saya sebelum nak jumpa awak, panggil bini awak keluar nak tengok tu. Pernah dengar tak bomoh pukau yang kaya? Tidak ada pukau tuan-tuan dan puan-puan. Dalam online. Ingat eh, dalam online, dalam online. Saya kukuhkan lagi fakta itu dengan tangkapan-tangkapan yang saya buat dah beratus-ratus skamer. Belum pernah lagi saya tangkap skamer tu tengah duduk berasak tak ada. Belum berjumpa lagi. Tak ada. Awak tengok yang kena tangkap tadi kan? Tak ada. Saya tetap tak boleh tunjuk, nanti takut kena ban. Kalau boleh saya tunjuk semua tangkapan saya buat. Tak ada, memang tak ada. Yang diorang ni semua memang jenis net-net baru habis sekolah kat umur 20-an, 30-an jadi scammer. Tak ada lagi. Saya tak pernah jumpa kemenyan pun tak pernah jumpa. Tak pernah. Tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada pukau. Pukau ni saya bagi tahu, pukau hanya ada kalau kita bertentang mata. Tengok mata saya, tengok mata saya. Saya pula takut. Kenapa? Jangan tengok ah. Yang depan-depan bersentuh atau bertentang mata, ia wujud. Gaib ni benda yang kita harus percaya. Saya baru-baru ni pergi program di Penang. Duduk dalam hotel seseorang, cadar saya kena tarik. Ha, tu benda gaib. Dia wujud. Saya selalu kena empat tu biasa. Yang ni kena tarik. Kenapa kau tarik ni? Ah, benda tu betul. Hotel eh, tak boleh bagi tahu. Nanti kena ban. Adalah hotel ni top juga sebenarnya. Saya pun cakap, ya betul kan. Itu pengalaman saya lah. Tapi for me, okay je. Saya tak ada rasa apa kan. Sebab saya dah biasa melalui benda-benda macam tu. Cuma nak bagi tahu, pukau ini tidak ada. Tak ada. Selalu orang yang guna alasan pukau ni, dia nak menutup malu dia. Seorang yang hebat takkan kena pukau.
Okey, ni menjawab yang pukau tadi eh. Siapa tanya pukau tadi? Online eh. Dah jawab. Okey. Online saya tak boleh tengok orang eh. Tengok. Tak nampak. Kena tunjuklah. Pasal nanti dia orang letak tu dia hisap rokok kat luar. Saya boleh jawab soalan. Saya tahu lah sebab saya pernah buat macam tu. Lain kali tunjuk muka dia. Saya nak tengok. Ha, tunjuk. Eh, kau main dia eh. Ha.